Bila ku memanggilmu, cintaan ini okian menjadi. Janganlah kau memberi alasan yang lain. Hatiku berdegup apabila ku dengar suaramu. Oke, kita kasih mula saya lah. Mungkin ini saya kita ini. Sebelum itu Cikgu mau tanya dulu respon kamu. Kamu dengar juga suara Cikgu? Dengar juga. Yang lain? Dengar juga? Kasih tulis di message kalau dengar. Ada satu orang lagi masuk, Abigail. Selamat datang. Oke, kita cukup sudah 10 orang. Kalau 10 orang. Selamat sejahtera semua. Oke, jadi sebelum kita memulakan pembelajaran kita mau imbas kembali pembelajaran minggu lalu, yaitu kita telah belajar di dalam chord prima dalam nada G major. Kalau kamu masih ingat, kita belajar minggu lalu di dalam muka surat 71, yaitu apa itu chord prima. Chord prima ialah chord major di dalam sebuah apa ini? Di dalam sebuah scale. Kalau kamu buka muka surat 71, chord major dia C major, F major, dan G major itu adalah chord premier di dalam sesebuah apa ini? Di dalam sesebuah lagu. Itu kalau dalam nada C major. Kalau dalam nada G major pula, G major, C major, dan D major. Semua major. Oke, itu kalau di dalam chord prima. Sekarang ini kita balik kepada buka surat 69. Kita terlimpas hari itu sebenarnya, tetapi tidak masalah sebenarnya. Dia ini lebih kurang sama juga. Yaitu hari ini kita akan belajar tentang scale minor dan relatifnya. Oke, apa itu relatif? Relatif ini bermaksud yang sama. Kalau dalam bahasa Melayu itu sama penggunaan dia. Oke. Jadi maksudnya scale major dan relatifnya apa yang sama dengan chord minor tersebut. Itu yang akan kita belajar hari ini. Oke. Sebenarnya tajuk ini sangat mudah, tidak berapa susah. Kita akan tinggallah muka surat 69. Semua sudah buka kan 69? Coba bagi respon di message. Ya juga. Ya, Nureza bagus. Yang lain? Sudah, Cikgu. Oke. Bagi tanda tangan. Oke, bagus. Oke. Nada major dan nada minor ini memiliki pertalian yang sangat rapat dan penting. Maksudnya chord major dan chord minor itu sebenarnya sama, dia punya ada perkaitan. Itulah maksudnya relatif. Oke, perkaitan yang ada persamaan. Oke.
Itu yang kamu kena tahu. Oke, dalam nada major dan nada minor memiliki pertalian yang rapat dan penting. Skala C major adalah relatif kepada A minor. Maksudnya kalau C major yang kita telah belajar di tingkatan 1, C major dia ada perkaitan dengan chord A minor. Okay, A minor. Dia sebenarnya scale dia sama saja, tetapi apa membezakannya itu kita akan belajar. Okay? Kedua scale ini memiliki persamaan, yaitu tidak sebarang tanda hormat. Itu persamaan dia. Persamaan dia scale A major, A minor dan C major dia tanda hormat, tidak sharp ataupun flat. Kan kalau kita main dalam C major scale dia tidak dia tidak sharp, tidak flat. Demikian juga A major. Jadi apa beza antara keduanya? Oke, coba kita tengok gambar raja tersebut. Apa perbezaan dia? Kamu tengok di sini. Kalau C major dia bermula daripada C. Oke. C, D, E, F, G, A, B, C. Itu untuk C major. Manakala untuk A minor pula dia bermula daripada A. A, B, C, D, E, F, G. Bukan cukup menyanyi itu. A, B, C, D, E, F, G. Dia tidak sharp, tidak flat. Itulah mainnya dia. Oke. Itu untuk C major scale. Manakala untuk G major pula, relatif minor dia ialah E minor. Sebab E minor ini satu sharp saja, yaitu di F sharp juga. Tetapi kita tengok di sini untuk scale G major. Kamu tengok di dalam buku kamu itu G major ada 6, 7 di sana kan? Oke, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ini untuk G major scale. Kalau E minor natural, dia buat begini. 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8 itu tidak. Itulah minor. Setakat ini jelas kah dengan penjelasan yang cukup bagi tahu? Jelas juga. Nuraisa bagus. Oke. Jexter, Evert, Fizi. Siapa ini? Wallets. Valeria. Oke, Valeria bagus. 50 Rina. 50 Rina. Entah macam mana nama sebutnya. Jelas? Oke, bagus. Oke, sebenarnya itu saja betul. Itu saja dia punya perbezaan. Maksudnya relatif dia. Sekarang nih kita ada belajar dua. Kalau C major, relatif dia E minor. Kalau G, relatif dia E. Itu saja. Maksudnya, kalau cikgu tanyalah dengan kamu kan, oke, apa relatif bagi C major? Relatif bagi C major ialah E minor. Lepas itu cikgu tanya lagi, apa relatif bagi E minor? Jadi relatif untuk E minor ialah G major. Itu saja.
Itu jelas? Jelas kan? Oke. Scale minor natural mempunyai sedikit persamaan dengan scale major. Dalam scale major natural, ia mengandungi 2-4 jarak semiton dan 5 tempat yang beranjak 1 ton. Sama seperti scale major. Cuma kedudukan jarak semiton dan ton tersebut tidak sama seperti scale major. Oke, coba kita tengok. Untuk si major. Oke. Untuk si major macam yang cikgu bagi tahu, untuk scale major, untuk scale si major yang semiton ialah 34 dan 78. 34, 78 itu adalah semiton. Tetapi untuk minor pula, semiton dia ialah 23 dan 67. 56. 23 dan 56. Oke, setakat sini pahamkah? Nurheza, oke. Dexter, Evet, Valeria, bagus. Oh, Swizy tidak berapa paham. Oke, tidak apa. Tidak berapa paham cikgu. Boleh. Oke, tidak apa. Cikgu bagi tahu balik ya. Oke. Kamu sudah paham tentang semiton? Semiton dan ton. Oke, cikgu bagi tahu. Untuk 1 ton bersamaan dengan 2 ton. Oke, 1 ton bersamaan dengan 1 ton bersamaan dengan 2 semiton. Itu jelas ya? 1 ton bersamaan dengan 2 semiton. Oke, bila kita pembelajaran lalu, yaitu kalau si meja kan jarak C ke D itu adalah 1 ton. D ke I 1 ton. Dan I ke F itu setengah ton. Oke. Kamu tengok saya sini yang muka surat 69 tuh. Kamu tengok itu scale si meja tuh. Kamu nampak sana 1/2 dia bilang tuh. Itu menunjukkan setengah ton. Yang lain-lain tuh semua 1 ton tuh. Sampai sana jelas sudah? Sampai sana jelas sudah? Swizy? Oke. Volets? Oke. Sampai sana jelas ya? Oke, selepas itu scale Imagine Natural. Imagine Natural pula dia terbalik. Dia terbalik. Kalau kamu nampak kedudukan dalam scale si meja, dia punya yang semiton dia itu adalah 3478, yaitu I ke F dan B ke C. Dia sama juga macam scale image scale juga. B ke C dan I ke F, tetapi kedudukan dia berbeza. Kedudukan dia berbeza. Sebab kalau E major, dia bermula daripada E. Manakala C major dia bermula daripada C. E minor dia bermula daripada E lah. Kan? Kalau kita mula, nanti cikgu tunjuk ah. Sekejap. Ada gitar cikgu, tunjuk terus lah. Oke, ini dengarkah gitar cikgu? Dengar kan? Dengarkah? Coba beritahu. Oke, dengar itu kalau begitu.
Oke, kalau si meja dia punya bunyi begini ya. Ah, itu si meja. Itu si meja. Tetapi kalau E minor dia bermula dari E. Ah, diborong begitu ah. E minor. Ah. Maksudnya kalau E minor. Coba kejap. Ah, itu minor. Ini minor. Kalau meja relatif biasa. Tapi kalau dia pergi main si meja relatif bagi E minor. Kalau main ini dia punya bunyi dia macam lagu yang macam sedih-sedih sikit. Itu kalau main dah. Kalau meja dia punya corak dia macam dia lagu gembira sikit. Nah, begitulah dia punya perbezaan. Jadi kalau relatif bagi si meja yaitu E minor. Jadi dia punya skala pun berubah. Itu scale untuk minor. Kalau meja itu beza dia. Ada jelas sudah kah? Jelas sudah? Nurhaiza, Valeria, Jackster, oke. Evet, oke. Si Volets, oke. 15 Indra, Valeria, Suzy. Oh, Suzy terus dia live group, oh. Mungkin tidak bagus lah. Jika berpikiran apa aja. Oh, ada sudah Suzy. Memang lain yang tidak bagus ini. Suzy, oke kah? Oke. Jadi
Oke, untuk mengukuhkan kefahaman kamu, kita tengok muka surat 70. Oke. Pembentukan scale E minor harmonic. Oke, E minor harmonic. Apabila kita menulis secara berturutan bermula dengan not E hingga E atas, not F menjadi F sharp. Manakala maka terbinalah scale E minor natural. Oke, ini adalah kalau kita tengok di sini, ini cara pembentukan dia. Kamu tengok di sini. Sebab kalau E minor ni dia punya relatif dia adalah G major. Macam yang cukup bagi tahu tadi. Jadi contohnya macam chord itu bermula daripada G, yaitu nombor 1 sana. G, A, B, C, D, E, F, D, E sampai nombor 6. 7, 8 dia akan letak di bawah 6, 7. Oke, jelas ah? Dia akan letak pergi 6, 7. Jadi maksudnya 6, 7 itu adalah not yang di atas 7, 8. Oke. 6, 7. 6, 7 yang di bawah tuh. Yang di atas tuh. Oke. Oke, daripada E minor natural, kita boleh membentuk E major harmonic pula dengan menaikkan not yang ketujuh dalam scale tersebut sebanyak 1 semiton. Oke. Coba kita tengok. Kita tengok gambar aja yang ini. Ya, sudah dapat belanya. Sekejap. Cikgu kasih. Lah. Kamu tengok di sini ya. Kamu tengok ini. Kamu boleh tengok di dalam buku teks kamu juga. Oke. Perlu diingat bahwa di dalam setiap scale major minor, jarak setiap not adalah dalam scale tersebut. Mestilah sama seperti yang terdapat dalam contoh di atas. Ini adalah jarak dia. Dia punya jarak, macam yang cukup bagi tahu tadi. Jarak yang di sini, 78, 71 dengan di sini, ini yang 1/2 ini, dia mesti sama. Dia mesti sama apabila kamu membentuk scale. Oke. Oke. Itu yang tadi itu adalah scale yang kita buat tadi itu adalah menaik ya. Coba kita tengok menurun. Scale E major harmonic menurun dengan tanda nada. Begini dia punya scale lah. E minor harmonic menaik dan menurun dengan tanda nada. Ini menaik dan menurun. Setakat ini boleh jelas? Oke, sebagai kamu punya kerja rumah, nanti cikgu mau kamu buat di dalam buku buat latihan muka surat 72. Buat muka surat 72. 72 latihan E sahaja. 1, 2, dan 3. Boleh ya? Sebelum kita habis sudah kelas kita ini. Buat latihan E, muka surat 72. Yang satu, notasikan scale E major harmonik berikut dan kaitkan dengan semitonnya. Menurun, jenis not crochet, menaik tanpa tanda nada, jenis not quiver, dan nomor 3,
menaik dan menurun dengan tanda nada jenis not minim. Oke, jadi cikgu mau kamu buat, dan selepas buat tuh hantar personal message dengan cikgu gambar. Oke, itu saja. Dan sebelum tuh cikgu minta, bolehkah buka kamu punya kamera? Kita cikgu mau gambar. Yang hadir ini lah, cikgu mau gambar saja sebagai bukti kehadiran kamu. Boleh? Oke, bukalah semua, buka. Sebab cikgu mau gambar untuk mau bagi tahu dengan mau buat record. Oke. Oke, buka semua, buka. Nah, bagus. Inilah anak-anak murid cikgu yang rajin belajar di saat walaupun waktu cuti, orang semangat untuk belajar juga. Suzy, mana Suzy? Ya, Valeria. Nah, Suzy mana Suzy? Bah, tidak pernah si Suzy. Mungkin ada masalah dia punya kali, kamera. Coba tengok sini semua. Oh, ada sudah. Oke, 1, 2. Oke. Oke, sampai sini saja kelas online kita. Nanti kita akan sambung lagi minggu hadapan. Oke, terima kasih kelas. Nanti kita akan jumpa lagi.